Kenapa harga daging wagyu mahal gila nak mampus? Sekilo boleh cecah sampai RM2,000. Bapak ah. Daging wagyu antara daging yang mahal kalau nak dibandingkan dengan daging import biasa yang dijual di supermarket. Kalau makan daging wagyu ni, tekstur dia sangat lembut dan macam cair dalam mulut. Tapi kenapa harga daging wagyu ni mahal gila? Sebelum tu, kita kena faham istilah makna wagyu tu sendiri. Wa tu bermaksud Jepun, gyu tu bermaksud lembu. Lembu Jepun. Jadi tak kisahlah kalau daging tu mahal ke, daging tu murah ke, kalau lembu tu berasal daripada Jepun, daging tu akan dipanggil sebagai wagyu. Daging wagyu yang paling mahal dipanggil sebagai daging Kobe, iaitu daging yang datang dari lembu berasal daripada wilayah Hyogo, Kobe. Selain dari Kobe, beberapa daging lain dinamakan sebagai daging Matsusaka, Yonezawa, Mishima dan Omi. Bukan Omichan. Nama-nama tu semua berasal dari tempat atau asal daging tu datang. Jadi kita kena faham, istilah daging wagyu ni merujuk kepada semua jenis lembu yang datang dari Jepun. Ada 4 jenis baka lembu yang digunakan, iaitu Japanese Black, Japanese Brown, Japanese Shorthorn dan Japanese Pole. Daging Kobe adalah wagyu yang paling mahal, berasal daripada baka Tajima dan cuma boleh diternak dekat daerah Hyogo, Jepun. Pada tahun 1868, kerajaan Jepun nak memperkenalkan lebih banyak makanan barat kepada masyarakat. Jadi diorang pun import daging dari luar masuk ke dalam Jepun untuk tujuan hasilkan daging yang banyak. Diorang pun bawa masuk baka dari Britain, Amerika, Scotland dan Korea. Pada tahun 1910, kerajaan Jepun stopkan aktiviti kacukan lembu dengan 3 kacukan lembu hitam, iaitu Tajiri, bukan Tajiri dalam wrestling tu, Fujiyoshi dan Kedaka, dihasilkan sebagai lembu majoriti. 2 baka lain iaitu lembu merah Kochi dan Kumamoto menjadi baka minoriti. Untuk menjaga kualiti lembu ni, kerajaan Jepun memperkenalkan larangan untuk mengeksport lembu-lembu mereka ke luar negara. Kerajaan Jepun memperkenalkan sekatan lembu-lembu pada tahun 1997. Janin-janin lembu dan anak-anak lembu yang dah diekspor sebelum ada larangan tu berjaya diternak dekat negara Australia, sehinggakan Australia menjadi pengeluar lembu wagyu terbesar di dunia, kalah Jepun. Jadi kenapa wagyu ni boleh mahal? Okey, bila cerita pasal wagyu ni, kita kena ambil contoh daging wagyu yang paling mahal, iaitu Kobe. Untuk melayakkan daging tu adalah daging Kobe, lembu tu perlu berasal dari baka lembu Japanese Black dan lahir dekat wilayah Hyogo, Jepun. Lembu jantan akan dimandulkan, lembu betina pula akan dipastikan tidak melakukan hubungan dengan mana-mana lembu jantan yang lain. Maknanya lembu-lembu betina kena kekal dara sebelum sembelih. Makanan lembu pula sepanjang hidup diorang hanyalah bijirin dan rumput yang datang dari wilayah tersebut. Lembu-lembu yang dah sedia untuk proses kena berat 780 hingga 800 kilo dengan berat rangka selepas dilapah kurang daripada 470 kilo. Lembu-lembu ni perlu dilapah di rumah sembelihan yang dilantik oleh pihak atasan Jepun dan 2 rumah sembelihan yang telah diiktiraf halal bagi orang Islam. Lepas dilapah, daging akan digradekan mengikut kualiti. Ada 4 kategori untuk diambil kira dalam penilaian, iaitu tahap lemak, warna, kepejalan dan kualiti lemak dalam daging. Daging akan diberikan grade A, B, C dengan markah 1 hingga 5. Selain itu juga, daging wagyu akan dinilai melalui tahap sashi atau beef marbling score yang akan tentukan tahap kecairan daging dengan skor 1 hingga 12. Untuk layak daging tersebut digelar sebagai daging Kobe, daging tersebut kena dapat grade sekurang-kurangnya A4 dengan skor beef marbling lebih daripada 6. Kalau kurang, pek daging tersebut tak boleh dilabelkan sebagai daging Kobe. Komposisi lemak wagyu berbeza daripada baka lembu yang lain. Wagyu mempunyai kandungan lemak mono tidak tepu dan kepekatan asid oleik yang lebih tinggi. Kajian menunjukkan bahawa lemak mono tidak tepu adalah baik untuk kesihatan jantung kerana ia dapat mengurangkan kolesterol jahat dan meningkatkan kolesterol baik dalam darah. Jadi, kat sini kita boleh nampaklah harga daging wagyu ni mahal disebabkan penjagaannya yang teliti daripada dia kecil sehinggalah hari dia disembelih untuk memastikan teksturnya lembut dan dagingnya berkualiti. Berbeza dengan ternakan lembu baka lain, lembu wagyu adalah lebih sihat untuk jantung.
Jadi itulah topik kita pada hari ini mengenai kenapa daging wagyu ni mahal. Cuba komen sikit di ruangan bawah, pernah ke korang makan daging wagyu ni dan apa pendapat korang tentang harganya? Kalau korang suka video yang macam ni, jangan lupa subscribe channel ini. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat korang di ruangan bawah. Nama saya Ras Daniel. Terima kasih kerana menonton. Kalau korang daripada TikTok, jangan lupa tekan butang follow. Selamat tinggal, jumpa lagi. Assalamualaikum. Ciao.